Surah Al-Imran ayat 31, di mana kata Allah Subhanahu wa taala, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Kalau kamu kata kamu sayang pada Allah dan juga pada nabi-nabi yang diutuskan kepada kamu, maka hendaklah kamu ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat ni nak mengajak kita semua supaya follow Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam semua ajaran yang dibawa olehnya. Ya. Tidak terkecuali sedikit pun. Merangkumi seluruh awal agama, akidah baik, ibadah baik, akhlak baik. Ya. Mesti di atas prinsip dan dasar ittiba', yakni ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Barulah agama kita ialah agama yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang jelas daripada kitab Allah dan sunnah Rasulullah, kita amalkan straight away. Apa yang tidak jelas, yang melibatkan perselisihan para ulama, kita ambil yang paling baik, yang paling terdekat, yang paling hampir dengan apa yang disyaratkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ambil apa yang paling muktamad, itu lebih baik, ya. Sebab kita tak nafi, tuan-tuan, ada banyak benda yang melibatkan khilaf, hingga dikatakan dunia Islam dunia khilaf. Kalau bab hukum lah, especially hukum yang furu'-furu', tak ada masalah. Cuma kita ambillah pendapat ulama yang paling bagus, itu saja, ya. Macam kita lah mazhab Syafi'i lah, kan? Imam Syafi'i ada pendapat dia, anak-anak murid dia ada pendapat dia, lain-lain belaka tu. Lepas tu ulama selepas itu di kalangan ashabul wujuh ada pendapat-pendapat mereka. Mari pula ulama-ulama yang mutaakhirin, mari Al-Imamul Baghawi dia ada pendapat dia, mari Al-Imamul Nawawi ada pendapat dia, Ar-Rafi'i ada pendapat dia, sampai 1000 Hijriah mari Al-Haytami, mari Zakaria Al-Ansari, banyak. Kan? Jadi isu-isu yang furu', kita ambil pendapat yang paling baik lah. Pada masa sama kita tak menafi juga pendapat-pendapat yang lain, kerana ulama memberi pendapat bahasa kepada ijtihad. Dia kaji, ni pendapat aku. Dia kaji, ni pendapat aku. Manawi pun dalam banyak buku dia tak sama. Kadang dalam Al-Majmu' dia kata begini, dalam Syarah Sahih Muslim dia kata begini. Ulama sesama diri dia sendiri banyak contradiction, banyak percanggahan. Ya. Jadi kita kena tahu mana satu pendapat Imam Nawawi yang paling bagus. Sebab kadang dalam banyak buku dia banyak khilaf. Ada ulama karang buku khas percanggahan Imam Nawawi dalam buku-buku beliau. Ya. Imam Syafi'i rahimahullah digelar oleh orang Islam sebagai Nasirus Sunnah. Ya, orang yang mempertahankan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kita lihat dalam kehidupan dia banyak fatwa yang dia keluarkan. Paling sikit dua. Paling sikit. Dalam mana-mana isu, Imam Syafi'i ada dua pendapat. Satu dipanggil pendapat beliau yang lama semasa beliau berada di Baghdad. Satu lagi dipanggil pendapat dia yang baru semasa dia berada di Mesir. Kadang-kadang semasa dia di Mesir ada dua fatwa yang baru. Dia sentiasa memperbaharui fatwanya. Ini orang tak duduk diam ni, buat kerja je. Paling sikit dua, ya. Dalam setengah-setengah keadaan, satu hukum sampai 5 pendapat yang dia keluarkan. Pasal apa? Pasal Imam Syafi'i rahimahullah, dia nak pastikan pendapat dia ni benar-benar menepati apa yang disyaratkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan hampir ke semua isu-isu dalam hukum fiqh lah, ya, ibadah baik, muamalah baik, dia telah kemaskinikan. Kemaskini belaka. Itu pun ulama kata untung, ataupun bukan untung lah, ya. Dia meninggal awal. Dia lahir pada tahun 150 Hijriah, dia mati tahun 214. Berapa umur dia? 54 years old saja, 54 tahun. Banyak pendapat yang dia keluarkan. Paling kurang dua, kan. Orang kata kalau dia panjang umur lagi, banyak lagi pendapat yang dia keluarkan. Pasal itu kerja dia. Dia faqih, dia mujtahid. Dia sentiasa berusaha untuk nak memastikan pendapat dia ni benar-benar mendekati apa yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Sebab tu orang kata kalau khilaf antara Rasulullah dengan Imam Syafi'i, nak ikut siapa? Ikut Imam Syafi'i lah. Tak, ikut Rasulullah lah. Pasal Imam Syafi'i yang berusaha lebih baik untuk ikut Rasulullah. Ya? Sebab itu dalam banyak-banyak pendapat beliau, kita bukan main ikut saja, nak ikut saja. Macam mana? Sebab banyak.
Jadi satu kerja pula kepada ulama-ulama yang terkemudian, saring. Sebahagian kita ikut pendapat dia yang baru, tu banyak lah. Tapi sebahagian kita ikut pendapat dia yang lama. Pasal apa? Pasal ini prinsip Imam Syafi'i sendiri. Yang mana yang lebih dekat dengan syariat Allah, kamu ikut yang tu. Walaupun itu pendapat lama aku. Ya? Dan ini ditegaskan dalam buku-buku beliau, dinukilkan oleh anak-anak murid Imam Syafi'i sendiri bahawa mana-mana pendapat yang menepati ajaran Rasulullah ataupun ajaran Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasul, itu yang kamu kena ikut. Itu kita keluar satu resolusi dipanggil Muktamad Mazhab Syafi'i.